Pengganan Sulu hanyalah kelompok manusia kecil yang tidak mewakili sebahagian besar rakyat Filipina yang cintakan keamanan. Demikian pandangan Ketua Kluster Politik Keselamatan dan Hal Ehwal Antarabangsa, Profesor Datuk Dr. Muhammad Mustafa Ishak dari Universiti Utara Malaysia UUM, sambil menyifatkan Filipina mempunyai hubungan baik dengan Malaysia sejak dulu lagi dalam semangat komuniti ASEAN. Tambahnya, keadaan di Lahad Datuk dan Semporna kini semakin terkawal dengan kecukupan kerajaan Malaysia menangani pengganas. Jadi ini ialah satu kelompok yang saya kira terasing, yang mempunyai agenda tertentu yang saya kira kita sedang tangani dengan baiklah. Jadi saya harap apa yang berlaku ini tidak memberikan kesan kepada hubungan Malaysia dengan Filipina. Malah kita membuktikan hari ini kita teruskan memberikan beasiswa kepada pelajar-pelajar daripada selatan Filipina. Beliau ditemui selepas penyerahan beasiswa UUM kepada dua orang pelajar Mindanao, Filipina di Sintok. Perkara itu turut dipersetujui pelajar berkenaan yang menganggap keganasan tidak seharusnya dilakukan, apatah lagi memberontak dan membunuh sesama Islam. We have to value the life of others, much more the lives of our Muslim brothers and sisters. I think both parties have to respect and uphold human rights. I know, I heard about it, but I'm here to focus on my studies. I'm hoping the best, and I hope Sulu and the Malaysian authority may have peacefully. Justru mereka berharap situasi akan kembali pulih dengan segera supaya rakyat dapat menjalani kehidupan seperti sedia kala.